akhirnya disuapin sama makanan nih. Nih. Odu. Makan. Nek. Mam nih. Oh, jawab usio. Mam kini. Oh, mungkin ditabrak. Wes, loro. Yo, mini itu. Balik. Kasian banget. Ya, naik sendiri, naik. Wes. Goblok ah. Ya benar. Lagi. Majuin ke sini dong. Terus Roya. Ayo. Ki lek. Ki. Mau perut mulut penuh kok. Ki dibawa lari. Stupid. Kura-kura unik warna-warni. Lagi. Nih. Kukai. Udah ya. Udah.